Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz Azri. Ustaz Azri. Sebelum kita mulakan kelas kita, mari sama-sama kita membaca surah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Amin. Amin. Okay, baik. Apa khabar semua? Amin. Khabar baik. Amin. Okay, baik. Kat tangan sikit semua. Sehat. Khabar sehat. Sehat. Sehat, alhamdulillah. Okey, baik. Jadi insyaAllah. Baik, pada semasa kelas yang lepas, Ustaz dah ajarkan, Ustaz dah terangkan berkenaan. Okey, baik. Okey, kita dah nak mula kelas. Jadi, testing 1, 2, 3. Ustaz akan offkan mikrofon semua dulu. Okey, baik. Boleh dengar masing-masing. Dengar apa yang Ustaz nak terangkan. Okey, baik. Baik, alhamdulillah, di dalam kelas yang lepas, Ustaz dah terangkan, Ustaz dah ceritakan berkenaan dengan pelajaran satu di dalam subjek sirah kita, iaitu berkenaan dengan nilai nyawa Abdullah, Sayyidina Abdullah, iaitu siapa dia? Sayyidina Abdullah, ayah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey, baik. Di dalam pelajaran ini, Ustaz dah cerita macam mana nilai nyawa Sayyidina Abdullah itu digantikan dengan berapa ekor unta? Satu rah. Satu ratus. Betul. Baik, pandai. Okey, baik. Jadi, insyaAllah, dalam pelajaran yang lepas juga, Ustaz ditinggalkan di penghujung kelas latihan untuk disiapkan, latihan di dalam buku latihan sirah, muka surat 3. Okey, baik. Dan Ustaz, alhamdulillah dah dapat, ada beberapa orang yang masih lagi belum hantarlah bukti dah siapkan tugasan. Tapi insyaAllah Ustaz percaya ramai yang dah siapkan mungkin terlupa atau tak sempat nak hantar. Baik, tak apa. Jadi insyaAllah hari ini Ustaz akan ulang sedikit pelajaran kelas yang lepas. Bagi pelajar yang mungkin tak sertai online pada kelas yang lepas, dan Ustaz pun tak dapat nak upload rakaman kelas yang lepas sebab ada masalah. Okay, jadi insyaAllah Ustaz akan ulang dulu sedikit hari ini sebelum kita masuk untuk perbincangan kelas, perbincangan sirah untuk pelajaran satu, iaitu berkenaan dengan nyawa Sayyidina Abdullah, ayah Nabi, yang dinilaikan 100 ekor unta. Okey, baik. Baik, semua boleh nampak apa yang saya tunjukkan kat skrin? Boleh nampak ? Okey, siapa yang boleh nampak, tunjukkan tanda good. Okey, alright, bagus. Okey, baik. InsyaAllah boleh dengar tu. Ustaz akan ulang balik cerita pada kelas yang lepas. Baik, insyaAllah kita akan belajar sirah tahun 2, iaitu pelajaran yang pertama. Iaitu peristiwa sebelum kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iaitu di bawah tajuk 1, nilai nyawa Sayyidina Abdullah. Siapa itu Sayyidina Abdullah? Ayah Nabi. Sayyidina Allah itu Ayah Nabi.
Okey, baik. Peristiwa sebelum kelahiran, nilainya. Ayah Nabi. Ayah Nabi. Ya, akhir cukup. Jawab sekali sahaja. Okey, baik. Boleh tengok dah dekat skrin tu. Okey, tengok bahagian yang pertama. Abdul Muttalib merupakan datuk kepada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Abdul Muttalib datuk kepada Nabi Muhammad. Jadi ini cerita sebelum Nabi lahir lagi, iaitu ketika datuk Nabi. Datuk Nabi masih lagi ada ketika itu. Kemudian Abdul Muttalib masih lagi usianya muda waktu itu. Kemudian datuk Nabi ini Abdul Muttalib, beliau selepas berkahwin, beliau bernazar. Bernazar. Apa itu bernazar? Iaitu bernazar ini, bernazar ini ialah dia menyatakan. Okey, mukmin tolong jangan ketuk-ketuk tu. Kawan-kawan lain takut tak dengar. Tolong siapa-siapa tolong jangan dengar apa-apa. Sekejap ya. Mana Ustaz? Ya, saya. Ustaz ada ni sekejap. Cuma tadi sebab ada bunyi yang agak kuat tadi. Okey, baik. Ustaz sambung. Baik, tengok dekat bahagian yang kedua ini, iaitu Sayyidina Abdullah, iaitu Sayyidina Abdul Muttalib, Datuk Nabi, beliau bernazar. Nampak perkataan bernazar ni? Ataupun dalam bahasa Arabnya bernazar. Nazar ini bermaksud dia berjanji dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Maksud yang paling ringkas maksudnya dia berjanji kalau dia dapat anak maka dia akan korbankan salah seorang daripada anak lelakinya kiranya beliau dikurniakan 10 orang anak lelaki. 10 orang anak lelaki. Baik, tolong jangan tak apa, ini memang ustaz nak ajar supaya ustaz tunjukkan beza untuk mudah awak faham. Mudah awak nampak. Baik. Jadi Sayyidina Abdul Muttalib ni bernazar. Bernazar ni maksudnya apa? Berjanji dengan Allah untuk korbankan salah seorang daripada anak lelakinya sekiranya beliau dikenakan 10 orang anak apa? Anak lelaki. Anak lelaki. Okey, baik. Seterusnya kita tengok. Baik, nazar Abdul Muttalib ini diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nazar Abdul Muttalib diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan beliau pun dikurniakan dengan 10 orang anak lelaki dan 6 orang anak perempuan. Jadi alhamdulillah apa yang Sayyidina Abdullah harapkan tadi, apa yang diminta, alhamdulillah berjaya. Mana Allah perkenankan. Allah perkenankan dan Allah berikan. Orang kata Allah perkenankan apa yang diminta oleh Abdul Muttalib. Maka dalam Islam jadi namakan sebagai nazar. Kita berjanji dengan Allah. Bila kita sudah berjanji dengan Allah, apa yang kita janji itu bila Allah dah beri kepada kita, kita kena laksanakan. Kita kena tunaikan. Sebagai contoh, kalau dalam perkara-perkara yang baik, nazar ni untuk perkara yang baik sahaja dan juga kita berjanji itu pun perkara yang tidak menjadi kesalahan. Sebagai contoh, kalau ada di antara kawan-kawan atau anak-anak murid yang bernazar. Contoh, sebagai contoh, Akif Mukmin. Contoh Akif Mukmin. Dia bernazar. Ustaz, contoh. Saya bernazar kalau saya dah pandai baca Al-Quran, saya nak hadiahkan dekat semua kawan-kawan saya seorang sebatang pensel. Contoh. Jadi bila dah pandai baca Al-Quran,
maka Akif kena tunaikan nazar itu sebab dah berjanji dengan Allah dan Allah dah bagi peluang rezeki kepada Akif Umi untuk pandai baca Al-Quran. Itu contoh dia. Baik, itu apa yang dimaksudkan sebagai sebagai nazar. Baik, boleh faham ni semua? Okey, baik, kita sambung. Baik, kita sambung yang tadi itu. Makanya selepas dah dapat tunai, ditunaikan nazar Abdul Muttalib tadi, maka Abdul Muttalib pun bila mereka sampai dah dewasa, bila jadi besar, maka beliau membuat undian dengan anak panah. Sebab tadi Saidina Abdul Muttalib ada 10 orang anak lelaki, maka salah seorang, salah seorang daripada 10 itu tadi, salah seorang daripada 10 itu perlu dikorban, perlu dikorbankan. Makanya nak pilih daripada 10 orang itu, dipilih seorang. Abdul Muttalib perlu memilih seorang untuk dikorbankan. Okay, baik. Tadinya daripada Abdul Muttalib dikurniakan oleh Allah dengan 10 orang anak lelaki, maka salah seorang daripada 10 ni perlu dikorbankan. Jadi macam mana nak pilih dia? Ada 10 orang ini. Makanya Sayyidina Abdul Muttalib nak jadikan supaya pilihan tu secara rawak, tidak menyembelahi siapa-siapa. Maka dia tulis setiap daripada anak-anak itu, satu seorang anak tulis dekat satu nama anak panah. Seorang anak tulis dekat nama satu anak panah, kemudian dia letakkan dalam satu bekas. Kemudian daripada bekas tu dia pilih satu anak panah, kemudian dia buka, dia cabut. Maka apa nama yang tertera daripada anak panah tersebut, maka nama itulah yang akan dikorbankan oleh Abdul Muttalib. Okey, baik, kembali. Seterusnya boleh tengok. Baik, kemudian nama Abdullah, Sayyidina Abdullah. Abdullah ni siapa tadi? Ayah Nabi. Ayah Nabi. Baik, maka Sayyidina Abdullah yang merupakan anak kesayangan Abdul Muttalib telah terpilih untuk dikorbankan. Bila Sayyidina Abdul Muttalib dia pilih tadi, dia pilih anak panah, keluar nama Abdullah, maka dipilihlah Sayyidina Abdullah untuk dikorbankan. Cumanya Sayyidina Abdullah ayah Nabi ini ialah anak kesayangan kepada Abdul Muttalib, anak kesayangan Datuk Nabi. Jadi ini rasa mula-mula rasa ralat. Sayyidina Abdul Muttalib rasa, ish, ini anak yang paling disayangi, takkan nak dikorbankan. Jadinya kemudiannya tambah pula dengan saudara-saudara Abdullah yang lainnya pujuk ayah dia, sebab tahu Abdullah ini anak kesayangan Abdul Muttalib. Jadi mereka yang pujuk Abdul Muttalib, wahai ayah, rasanya tak perlu kot kita korbankan, ataupun apa kata kita minta cadangan daripada orang yang lebih arif berkenaan dengan urusan ini. Makanya selepas Sayyidina Abdul Muttalib pun dengar cadangan daripada anak-anak beliau, maka beliau pun berjumpa dengan pendeta Kaabah untuk mendapatkan nasihat. Nak tanya balik, betul ke apa saya buat ni? Boleh ke kalau saya tak nak tunaikan nazar dan sebagainya? Ditanyakan begitu. Okey, baik. Kita tengok yang seterusnya. Maka kemudiannya pendeta pun menyatakan, pendeta tersebut menasihatkan untuk apa? Untuk menyediakan 10 ekor unta. Sekiranya nama Abdullah masih terpilih, maka bilangan unta hendaklah ditambah 10 ekor lagi. Maknanya nak gantikan Abdullah ini tadi, agar kata apa, dielakkan daripada dikorbankan, kena ganti dengan 10 ekor unta. Kalau cabut anak panah, dapat lagi nama Abdullah, tambah lagi 10 ekor. Maka sampailah 10 kali. Setelah 10 kali undian dibuat, maka nama Abdullah pun terselamat. Abdul Muttalib menyembelih 100 ekor unta. Macam mana? Macam tadi dulu saya ceritakan,
Bila jumpa dengan pendeta tu tadi, tanyakan, wahai pendeta, saya nak selamatkan anak saya tak nak korbankan Abdullah. Jadi macam mana, apa yang boleh dia buat? Maka pendeta tu pun bagi tahu, baik tuliskan nama Abdullah. Anak panah tadi kan nama anak-anak dia kan, 10 orang tu. Baik tulis nama Abdullah. Kemudian kemudian tulis pula bilangan unta, kambing pula minta maaf, bilangan unta. Ustaz tersalah sebut tadi ya, bukan kambing, unta. Kemudian anak panah tu cabut lagi undi. Maka Abdul Muttalib pilih yang pertama nama Abdullah. Oh, masih lagi kena korbankan nama Abdullah. Jadi nak ganti nama Abdullah dipilih itu, maka ya saya, kenapa? Saya nak tanya soalan. Belum lagi, kejap lagi Ustaz akan berikan peluang untuk tanya soalan. Boleh? Ustaz habiskan dulu boleh? Okey, terima kasih. Boleh. Okey, jadinya cabut yang pertama 10 ekor unta. Cabut lagi nama yang kedua. Keluar lagi nama Saidina Abdullah. Tambah lagi 10 ekor. Cabut lagi kali ketiga, kali keempat, kali kelima, sampailah 10 kali. Bermaksud 10 tambah 10 ataupun 10 darab dengan 10 kali. Jadilah jumlah unta sampai 100 ekor. Bila nak cabut kali yang ke-11, barulah dapat cabut nama unta, bukan nama Saidina Abdullah lagi. Jadi keselamat. Tapi Abdul Muttalib rasa, betul ke ni? Entah-entah, ini cubaan yang tiba-tiba saja mengena. Maka cuba lagi cabut kali ke-12. Cabut kali ke-13. Tetap dapat nama unta. Maka itulah bilangan, jumlah bilangan yang perlu dikorbankan oleh Abdul Muttalib ialah 100 ekor. Maka itulah 100 ekor itu perlu dikorbankan dan itulah yang disebutkan. Maka nilai nyawa bagi Abdul Muttalib ini ialah 100 nyawa bagi Saidina Abdullah ayah Nabi ialah berapa ratus ekor unta? 100 ekor unta. 100. Banyak ke sikit 100 tu? Banyak. 100 banyak. Macam Ustaz ada bagi tahu dalam kelas sebelum ni. Kalau seekor unta, harga dia mahal. 8,000 lebih, hampir 10,000. Jadi kalau 10 ekor unta, 100,000 ringgit. Mahal tu, 100,000 tu boleh beli kereta, boleh beli rumah dan sebagainya. Itu pun harga unta yang paling murah kalau 10,000 tu. Okey, baik. Jadi penghayatan. Apa yang kita belajar daripada kisah ini, banyak sebenarnya yang kita boleh belajar daripada kisah nyawa Saidina Abdullah ini ditebus ataupun diganti dengan bilangan ekor unta. Antaranya, anak yang baik sentiasa taat kepada ibu bapa. Disebutkan dalam kisah, dalam riwayat Saidina Abdullah, bila Abdul Muttalib dah pilih nama Saidina Abdullah untuk dikorbankan, Saidina Abdullah terima sahaja. Dia akur sahaja, dia taat kepada ibu bapa. Kemudian yang kedua, kita hendaklah saling menasihati antara satu dengan yang lain. Kalau kita ada perkara-perkara yang kita tak pasti, ada benda-benda yang kita tidak tahu ataupun kita tak pasti jawapannya macam mana, makanya cari orang untuk kita minta nasihat. Kita jumpa dengan orang yang lebih pandai, lebih mengetahui daripada kita. Mungkin dia boleh belikan cara penyelesaian ataupun dia boleh belikan jawapan yang menjadikan kita senang, tenang, tak jadikan kita rasa huru-hara, kelangkabut dan sebagainya. Okey, baik. Jangan main dekat chat ya, Mosi. Okey, baik. Siapa tadi ada soalan? Boleh tanyakan soalan, silakan. Sekejap lagi kita nak bincang kan? Sekejap lagi kita bincangkan latihan. Baik, siapa yang tanya soalan tadi? Ya, silakan. Tanyakan soalan. Kan Abdul Muttalib kan dah bernazar kan kepada Allah kan? Ya saya. Supaya dikunyakan 10 orang anak kan? 6, ya, 10 orang anak lelaki, 6 orang anak perempuan kan? Betul. Lepas tu dia janji kepada Allah, dia akan korbankan satu anak dalam anak tu. Satu tak. Orang anak lelaki. Satu orang anak lelaki. Lepas tu bila besar,
Abu Muttalib undi sampai dapat Abdullah kan? Betul. Lepas tu kan dia dah janji kan? Betul. Lepas tu banyaknya soalan. Dia tak nak. Dia bukan tak nak. Dia bukan tak nak Salsabila, cumanya Abdul Muttalib rasa tak tenang sebab Abdullah itu anak kesayangan Abdul Muttalib. Dia bukan tak nak . Okey, jadi soalannya apa Salsabila? Tujulah. Okey, tak apa. Salsabila dah bantu untuk kita ringkaskan cerita tu. Betul? Tak ada masalah. Bagus. Bermaksud Salsabila faham apa yang disebutkan dalam cerita tu. Okey, baik. InsyaAllah seterusnya kita nak tengok latihan masing-masing. Baik, masing-masing ada dah buku latihan? Dah ada belum buku latihan? Dah siapkan ke belum? Dah ada. Dah siapkan ke belum? Dah. Senang sahaja, betul tak? Okay, baik. Dah. Sudah, bagus. Baik, kita sama-sama lintaskan. Baik, Ustaz minta maaf. Ustaz tak sempat nak buatkan slide. Ustaz pakai apa? Pakai apa? Itu warna hijau. Merah. Okey, baik. Tak apa. Tenang. Okey, baik. Ustaz tak sempat nak buatkan dia punya slide untuk kita bincang jawapan. Jadi, Ustaz akan bacakan. Mungkin boleh tengok buku masing-masing. Nanti untuk slide jawapan ni Ustaz akan letakkan dalam grup WhatsApp. Okey, baik. Tengok masing-masing buku surat yang pusat tiga ini peristiwa sebelum kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iaitu nyawa Abdullah digantikan dengan 100 ekor unta. Okey, baik. Baik, tengok apa. Okay. Surat berapa? Surat tiga. Risa tak siap lagi ke? Tak buat ke? Dah, muka surat tiga. Okey, siapa yang dah siap? Bagus. Dah. Okey, baik. Kita bincangkan. Saya tak siap. Masa kita tinggal 2 minit lagi. Okey, baik. Latihan. Tandakan. Okey, baik. Tak apa. Fokus ke latihan. Nanti kita sebab bintang nanti. Yang hari itu boleh mandi. Latihan satu. Latihan satu ini. Tandakan baik. Ataupun pada pernyataan yang betul. Dan pangkah pada pernyataan yang salah. Ayat yang betul. Okey. Kita cakap betul, yang sebab kita cakap salah. Okey, tak apa. Nanti jawapan ini Ustaz akan tuliskan dalam Ustaz akan bagi dekat grup. Okay, macam mana? Ustaz akan bacakan soalan tu. Ni semua orang dah buat kan? Semua murid dah buat. Semuanya kita jawab sama-sama ramai-ramai. Okey, baik. Soalan yang pertama. Abdul Muttalib memiliki 9 orang anak. Betul ke salah? Salah. Ada berapa orang anak? Ada berapa orang anak? Salah. 10. Ada 10 orang anak lelaki dan 6 anak perempuan. 6 orang anak perempuan. Kalau siapa tengok nota yang Ustaz dah buat tu, ada jawapan dalam tu. 10 orang anak lelaki dan 6 orang anak perempuan. Okay, bagus. Ustaz tak suruh buat nota pun. Tak suruh. Ustaz suruh latihan je. Soalan yang kedua. Okay, fokus. Soalan yang kedua. Saidina Abdullah ialah anak Abdul Muttalib. Betul atau tidak? Betul. Betul. Saidina Abdullah ialah salah seorang daripada anak Saidina Abdul Muttalib. Okey, baik. Soalan yang ketiga, 100 ekor unta disembelih menggantikan Abdullah. Betul atau salah? Betul. 100 ekor unta. Bukan kambing ya. Bukan lembu. Kena ingat tu. 100 ekor unta. Semua kenal unta kan? Kenal. Kita nak soalan yang keempat. Abang. Tak apa, boleh silakan nak pergi tandas. Okey, baik. Soalan yang keempat. Abang kepada Saidina Abdullah
bersetuju undian dibuat oleh Abdul Muttalib, ya atau tidak? Betul. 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 Sebenarnya semua anak-anak Abdul Muttalib bersetuju di undian, bukan abang ini sahaja. Semua orang, semua anak-anak, minta maaf, semua anak-anak Abdul Muttalib setuju untuk dibuat undian untuk pilih siapakah seorang yang dikorbankan tu. Okey, baik. Tak apa, kalau salah tak apa, kita belajar. Yang penting jangan ubah jawapan eh. Kalau belajar salah dalam buku tu tak apa, biarkan saja. Yang penting awak tahu belajar dan awak tahu jawapan yang betul. Baik, soalan yang terakhir. Sayyidina Abdullah disayangi oleh saudara-saudaranya. Betul atau salah? Betul. Jawapannya betul. Disayangi oleh saudara-saudaranya sebab macam Ustaz cerita tadi. Bila nama, bila nama Sayyidina Abdullah dipilih, maka nombor 4 tu betul, nombor 5 tu pun betul. Okey, baik. Yang kelima tadi tu sebab bila nama Abdullah dipilih, adik-beradik yang lain semua pujuk Sayyidina Abdul Muttalib, jangan korbankan Abdullah, kita buat cara lain. Kita cuba tanya kepada orang yang lebih arif dan pandai, ada tak cara supaya kita boleh selamatkan Abdullah dan tak perlu korbankan Abdullah. Okey, baik, setakat itu sahaja. Baik, ada soalan apa-apa? Selesai dah ni? Kita dah ulang kaji dan kita juga dah bincang latihan yang kita dah buat dalam buku sirah. Okey, baik, ada apa-apa soalan? Tak ada? Okey, baik, tak apa. Ya, saya, silakan. Insyirah, nak tanya apa Insyirah? Macam mana ada satu ekor unta? Tambah lagi 10. Okey Insyirah, macam mana boleh ada satu ekor unta? Okey, tak apa. Bagus soalan tu. Okey, baik. Macam ni Insyirah. Mula-mula lepas dah jumpa dengan pendeta tadi, makanya pendeta tu pun bagi tahu dekat Abdul Muttalib, kalau nak cancelkan, kalau nak langgar janji atau nazarkan itu, maka gantikan nama Abdullah dengan 10 ekor unta. 10 ekor unta. Baik. Mula-mula cabut kali pertama, undi kali pertama anak panah dapat nama Abdullah. Jadi dah kena korbankan 10. Kemudian cabut kali kedua, dapat lagi nama Abdullah. Tadi dah 10, kena tambah 10 lagi. Dah jadi berapa? 20. Cabut lagi kali ketiga, dapat berapa? Tambah lagi 10. Jadi 30. Macam tu berterusan. Undi je nama Abdullah, undi sahaja nama Abdullah. Jadi 40, 50, 60, 70, 80, 90. Sampailah cukup 10 kali undi, bermaksud kena korbankan 100 ekor unta. Boleh faham Insyirah? Faham. Okey, baik. Jadi anak-anak, okey, Ustaz sekadar itu saja. InsyaAllah kalau ada apa-apa soalan lagi nanti boleh tanyakan dengan Ustaz, boleh WhatsApp dalam personal tanyakan dengan Ustaz, minta mak ayah boleh mesej Ustaz ya. Jadi Ustaz harap insyaAllah semua orang boleh dapat sedikit, kalau tidak pun banyak, kalau tak banyak sedikit kefahaman berkenaan dengan kisah nyawa ayah Nabi Sayyidina Abdullah digantikan dengan 100 ekor unta. 100 ekor unta. Okey, baik. InsyaAllah sekarang itu saja kelas kita pada petang ini. Baik. Jadi siapa yang tak tulis lagi kehadiran, boleh tuliskan kehadiran dekat ruangan chat. Sudah tuliskan dekat ruangan chat. Okey, baik. InsyaAllah yang lain-lain kita habiskan, kita selesaikan kelas kita pada petang ini dengan bacaan tasbih kafarah dan juga surah Al-Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illallah. Illa anta insana lafi terima kasih semua. Insyaallah kita jumpa lagi kelas minggu depan. Terima kasih Ustaz.
Panjang ni babai dia.